Salam sejahtera, murid-murid. Apa kabar semua? Harap kamu semua sihat. Sekarang kita akan masuk ke unit 9. Kamu mampu mengubahnya. Jadi, minta murid-murid lihat buku teks muka surat 51. Dalam muka surat 51, ada satu teks, peraturan menaiki kereta. Hao, peraturan menaiki kereta. 意思是说我们在骑交通工具的规则，尤其是我们搭乘汽车。 Mari kita tengok. Selamat pagi para pendengar. Sila dengar panduan keselamatan jalan raya ini. Panduan apa, kakak? Panduan keselamatan jalan raya. Adik. Okay, 这边的板段就是指示，他的汽车上，爸爸开出那个收音机，那个电台的主持人要告诉他们关于马路安全的指示。 Okay, saya sambung. Semasa di dalam kenderaan, kanak-kanak perlu duduk di tempat duduk kanak-kanak. Tempat duduk ini dapat mengelakkan kanak-kanak daripada terhumpan jika berlaku kemalangan. Okay, 他这边是说什么呢？就是说，当我们在乘坐那个汽车的时候呢，小朋友们需要坐在那个儿童座位。 那这个儿童座位呢，是避免在发生意外的时候，儿童会被抛出车外。那么我们接下去看，妈妈要求他做什么呢？Zanazwa sebut panduan keselamatan jalan raya itu semula. OK，妈妈要求他再重复多一次，所以OK，我们也重复读一次。Semua murid ikut saya baca。 Semula, semasa di dalam kenderaan, kanak-kanak perlu duduk di tempat duduk kanak-kanak. Tempat duduk ini dapat mengelakkan kanak-kanak daripada terhumpan jika berlaku kemalangan. Baiklah, saya sambung. Kita cermat pasti selamat. 在最后的时候呢，那个电台主持人有说 ，kita cermat，就是说我们谨慎小心的话 ，pasti selamat 就会安全。那姐姐就要求 adik sebut jangan kata keselamatan itu semula。她叫妹妹再重复再讲多一次关于那个标语那个标题。OK， jadi semua murid ikut cikgu baca sekali。 Kita cermat pasti selamat. 好，这个文章呢，就是要告诉我们关于马路安全的知识。Baiklah, sekarang kita pergi muka surat 52. Kita tengok arahannya, baca dan analisis. Okay, mari kita baca. Minta murid-murid ikut cikgu ya. Aku sebuah topi keledar. Nama aku Perbu. Nama aku Pravila. Aku sebuah topi keledar. Aku dihasilkan di sebuah kilang di Pulau Pinang. Aku amat berguna kepada penunggang motosikal. Aku dapat melindungi kepala mereka daripada kecederaan. Aku juga dapat menyelamatkan nyawa mereka jika berlaku kemalangan. Aku mempunyai ciri-ciri keselamatan. Aku sangat kuat dan tahan lasak. Badan aku diperbuat daripada bahan yang tahan hentakan. Di dalam badan aku ada span yang lembut. Pada badan aku pula ada jalur pemantul cahaya. Aku juga boleh dikancing dengan kemasnya agar tidak mudah tercampak.
Semua ciri keselamatan ini telah disahkan oleh Institut Piawaian dan Penyelidikan Perindustrian Malaysia, SIRIM. Pada suatu hari, aku telah dibeli oleh seorang pemuda. Beliau menggunakan aku dengan cara yang betul dan selamat. Beliau memakai aku ketika menunggang botol sikah. Aku berjanji akan menjaga keselamatan tuan aku selagi khidmatku diperlukan. 好, 同学们, 这里讲述的是关于头盔的字数。 那这个头盔呢, 它要推出市场, 它必须经过那个CRIM的验证。 那CRIM呢, 是Institut Piawaian, Piawaian dan Penyelidikan Perindustrian Malaysia, 就是说所有关于安全的一个物品的安全测试都必须经过它的验证才可以推出市场。那所以同学们在买电器什么的时候，要注意看关于安全的有这个标志，你就可以买。好，来我们再往它的图画那一边看。那么在第一段的时候， 它有 show 给你看了 nama aku Pravira. 好，往时钟的方向转 kegunaan. 在 kegunaan 呢，我们可以看到它的 kegunaan 全部都集中在第二段 perenggan kedua. 它的 kegunaan 就是 melindungi kepada mereka daripada kecederaan, menyelamatkan nyawa mereka jika berlaku kemalangan. 有两个。 好，时钟再转，转去九点的方向呢， 有 ciri keselamatan. 那 ciri keselamatan 都记录在 perenggan ketiga， 就是第三段里面。然后它那边有写着 ciri ciri keselamatan. 那它的 ciri ciri keselamatan 呢，包括了什么呢？包括了kuat dan tahan laksa，tahan hentakan. Lepas tu ada span yang lembut, ada jalur pemantul cahaya, boleh dikancing dengan kemasnya agar tidak mudah tercampak. 这些全部都是它的 ciri keselamatan. OK, so 同学可以看旁边有哪些意思，同学请看一看，如果你不明白的话。 Baiklah, sekarang kita pergi muka surat 53. Muka surat 53, panduan melintas di lampu isyarat. OK, 这个是给行人过马路，或者是交通工具过马路的那个交通灯，要遵守那个交通灯的指示。 好，来我们看， number 1, berjalan mendekati lampu isyarat sebelum melintas. Number 2, tekan butang melintas pada lampu isyarat. Number 3, kenali maksud isyarat. Nah, 这三个呢, 是给当我们还没过马路，正准备要过马路的时候的三个举动。 好，接下来往下看呢，有那个红交通灯的指示。那交通灯它有分两种，一种是给交通工具，一个是给行人。Isyarat lampu untuk kendaraan, isyarat lampu untuk penjalan kaki. 好。 那我们都知道交通工具的交通灯呢，它有三个颜色， lampu hijau, lampu merah, dan lampu kuning. 绿灯的时候我们就要走，红灯我们要停，黄灯我们准备停。那给行人的呢， isyarat lampu untuk pejalan kaki, dia hanya ada dua warna sahaja, 只有两种颜色，红灯和绿灯。 那它是一个人的形状， lampu orang merah berterusan, 就是说那个红色的人一直亮着呢，它就是意思是说 jangan melintas, 不可以过，必须停。 Lampu orang merah berkelip,
就是那个红色的人一直闪。哦，他的意思就是说 Tunggu sebelum boleh melintas。 Tunggu 就是叫我们等，然后 belum boleh melintas 就是说还不可以过马路，还不可以过，必须要等。Lampu akan bertukar hijau sebentar lagi， 就是说那个红灯会多一会儿会转成绿色。Lampu orang hijau berterusan mula melintas perhatikan kenderaan， 就是说它一直亮着，那个绿色的人呢，我们就可以开始过马路。接着下来 Lampu orang hijau bergelip lampu akan bertukar merah sebentar lagi， 那绿灯一直闪，绿色的人一直闪的话呢，给我们的提示就是说他准备要转红色了，所以要我们动作快一些，或者是准备停下来等。好， OK， 接下来四跟五 number 4 dengan number 5 hanya melintas semasa lampu orang hijau menyala berterusan， lihat ke kanan ke kiri dan ke kanan semula untuk memastikan tiada kenderaan yang bergerak ke arah anda， jangan melintas semasa lampu orang merah menyala， 就是说这两个呢是我们开始可以过马路了，那你开始可以过马路了，你就必须要做这两个动作。OK， 接下来我们往下面看。下面的这里呢，这几个呢，就是也是它的条例，但呢，它叫我们 edit dan mengubah ayat， 就是说它有错别字，它有一些地方错了，那我们必须要更改。那第一题 ，jangan melintas jika lampu orang merah ternyala。正确答案应该是 jangan melintas jika lampu orang merah bernyala， B-E-R ber 才对。好，第二 tekan botang pada lampu isyarat pejalan kaki， 意思就是说它的错别呢在哪里呢，应该是 tekan botang B-U-B-U 才对， botang， 那它后面少了一个句号。OK， 第三 number 3 tunggu lampu isyarat pejalan kaki menukar kepada warna hijau， 正确的答案应该是 tunggu lampu isyarat pejalan kaki bertukar kepada warna hijau。 Sambung number 4 jika lampu orang merah berkelip tunggu sebentar。 这里的错误应该是 tunggu， 那个 tunggu 应该是有两个 g。 Sambung number 5 hanya melintas ketika lampu orang hijau menyala diteruskan， 正确答案应该是 hanya melintas ketika lampu orang hijau menyala berterusan， 答案呢可以在第四题上面的第四题那边找到。Number 6 ingat pandang ke kanan ke kiri dan ke kanan semula sebelum melintas， 这个呢答案也是可以在我们的第四题那边看得到。Lihat ke kanan ke kiri dan ke kanan semula untuk memastikan tiada kenderaan yang bergerak ke arah anda， 第四题那一边，然后我们就把它换成lihat ke kanan ke kiri dan ke kanan semula sebelum melintas。 最后一题 yang terakhir，pastikan tiada kenderaan yang bergerak ke arah anda， 正确的应该是 pastikan tiada kenderaan， 少了一个 a， 还有就是后面少了一个句号。Nota。 OK， so 同学们你找到了吗？ Baiklah sekarang
kita akan pergi lihat muka surat 54. Muka surat 54 ini adalah satu dialog seni bahasa, satu dialog pemandu bertanggungjawab. Sama juga cikgu minta murid-murid baca pada masa lapang. Di sini cikgu dapati ada perkataan yang berwarna merah. Yang itu adalah simpulan bahasa ataupun peribahasa. Naga hong se de zi si sui simpulan bahasa, woman de suye cheng yu, yen yi zi lei de. Ambil berat, lepas tangan, malang tidak berbau, biar lambat, asalkan selamat. Lao shi dou ba yi shi fang zai pang bian le. 所以同学们有时间的时候就读一读。Baiklah, sekarang kita pergi muka surat 55. Okay, di sini ada kata adjektif perasaan. Okay, kata adjektif perasaan 就是关于感觉的形容词。那之前我们读的是 kata adjektif ukuran 就是关于那个长度长度啊，质量的问题 的形容词。那现在这一个呢，是关于感觉哦 ，bosan, kecewa, cemas, gembira. Okay, yang ni juga cikgu minta murid baca sahaja. Murid hanya baca sahaja. Okay. Baiklah, sekarang saya akan pergi muka surat 56. Muka surat 56, kita boleh lihat berwaspada pasti selamat. Okey, yang ni cikgu minta murid-murid baca petikan dengan sebutan dan intonasi yang betul. Kemudian lengkapkan maklumat. Maksudnya murid-murid kena salin 4-4 ayat itu ke dalam buku latihan dan buat lengkapkannya. OK, 就是说你要把这四个句子抄在buku latihan 或者是 test pad 里面，就当作它是 unit 9的练习。OK, 它的答案呢，你就要 based on 上面的短文来回答。OK, baiklah murid-murid, ingat ya. Lepas tu saya bagi muka surat 57 dengan muka surat 58. Yang ni kita hanya baca sahaja. Sebab dia ialah latihan pengayaan dan pengukuran. Pengukuhan, so cikgu minta murid-murid baca sahaja. Lepas tu saya pergi ke muka surat terakhir, muka surat 59. Muka surat 59. Okay, mari kita tengok bahagian A, baca teks dan jawab soalan. Okay, kita baca bersama-sama. Nora amat mementingkan keselamatan semasa berada di rumah. Dia sentiasa berwaspada semasa melakukan setiap aktiviti. Sebagai contoh, dia sentiasa cermat ketika menaiki atau menuruni tangga. Pada suatu hari, Nora membaca panduan tentang keselamatan di rumah. Panduan keselamatan di rumah. Susun dan simpan barang mainan selepas bermain. Pastikan lantai di rumah sentiasa kering dan tidak licin. Simpan objek yang tajam seperti pisau, gunting dan jarum di dalam laci atau di tempat yang selamat. Tambahkan senarai nombor telefon yang perlu dihubungi jika berlaku kecemasan. Baiklah, kita tengok soalan di bawah. Okey, nombor satu, perkataan berwaspada pada dalam petikan bermaksud, okay, berwaspada 的意思就是谨慎、小心，所以他问你在文章里面 berwaspada 的意思是什么？那我们可以用berhati-hati 来取代哦 ，berhati-hati 也是小心 ，berwaspada 也是小心，所以我们可以写 berhati-hati。Baiklah, number two.Nora sentiasa cermat semasa melakukan sesuatu aktiviti kerana okay, Nora 很小心，她每做一个活动，她都很小心。因为什么呢？因为
kerana dia amat mementingkan keselamatan semasa berada di rumah, 就是说他很注重自己在家里的安全。好，接下来 number 3， mengapakah kita perlu memastikan lantai rumah sentiasa kering dan tidak licin？ 为什么我们要确定地上是干的，然后不滑？supaya kita perlu memastikan lantai rumah sentiasa kering dan tidak licin supaya tidak berlaku kecederaan。就是说不会发生意外受伤之类的。好， number 4， berikan dua amalan lain yang dapat dijadikan panduan keselamatan。这个就是要两个提示，两个除了上面的四个panduan， 还有什么是可以给我们作为指示的，作为安全指示的。比如说把药收在小朋友拿不到的地方那就不会发生意外simpan ubat-ubat di tempat yang tidak dapat dicapai oleh kanak-kanak supaya tidak berlaku kemalangan nah, 另外一个就要同学们自己想一想啦。Baiklah, sekarang pergi tengok bahagian B. Okay, cikgu minta murid-murid buat bahagian B dalam buku latihan atau test pack. 同学们请你把 B 项的做在buku latihan或者是 test pack 里面。那请直接把答案写在横线上，不用把全部的答案抄下。同学们可以看一下例子啊。OK， 希望同学们可以明白。OK， harap murid dapat faham。OK, so jadi sampai sini sahaja unit 9. So, sekian. Terima kasih.